Assalamualaikum. Oh. Rakam, saya rakam awak nak kasi. Fans an imposter. That man is the imposter. Hai, hari ini Fizio Mobile berada di Tadom Hill Resort untuk team building 1.0 2024. So enjoy the game, enjoy the activity guys, and hopefully kita mencapai matlamat untuk mengaktifkan semua orang. Boleh, boleh. Empat depan, empat belakang. Yang tu empat kali depan, empat kali belakang. Lima orang akan pegang tali rapia, seorang akan kondak macam mana pergerakan diorang. Okey, Ijam tarik tali sikit. Game dia bermula, first akan start pergi ambil kacang. So, korang kena pas sampai orang nombor 6. Kacang betul tak? Oh, lima. Hei, Allah! Jatuh. Ini memang simpan dendam. Bamboo racing, siapa cepat dia dapat. Okey, stay tuned. Okey, ready, kita akan buat water confident. Okay. Meningkatkan confident kita dalam air. Cik Cik punya lah. Kita sama sama. Sekejap, eh. 1, 2, 3. Satu. Satu siapa? Alhamdulillah, semoga event macam ni kita akan dapat teruskan lagi. InsyaAllah. Tolong bagi diorang cuti. Kesian kita orang jauh. Overall, hari ni best lah sebab dapat banyak apa macam experience, banyak benda-benda lain daripada harian, rutin harian kita orang. Mana ada setiap hari nak terjun masuk air kan? Ada yang best, ada yang tak best. Yang tak best ni sebab sekejap sangat, rasa macam tak puas. Untuk saya rasa overall memang puas hati, sangat happy sebab dapat kawan baru. Overall okeylah. So far hari ni aktiviti best sangat sebab dapat main glosser, dapat main game tu, game ni. Best sangat. Best tu pandai buat, dapat kenal semua orang. Team building ni so far kita boleh akrabkan hubungan antara satu sama lain, di antara fisio dan lain-lain lah, brush lah. So dia mengeratkan ukhuwah. Really stress pun kerja lah, really stress pun kerja. Okay. So
So first of all, alhamdulillah image kita telah berjaya membuat team building bersama-sama. Baik. Walaupun planning je dalam 3 hari. Teruskan bersemangat. Teruskan semangat. Sampai bye-bye. Sampai jumpa. Bye. Bye. Bye-bye. Bye. Bangsa, bangsa ceria. Bye. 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 Bye.